seorang lelaki yang mengamuk di dua pusat khidmat pelanggan sebuah syarikat telekomunikasi di Sibu, Sarawak semalam direman 3 hari bagi membantu siasatan kes berkenaan. Suspek direman mengikut Seksyen 506 dan Seksyen 427 Kanun Keseksaan masing-masing atas kesalahan melakukan ugutan jenayah serta perbuatan khianat. Jika sabit kesalahan, lelaki terbabit boleh dihukum penjara sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya sekali. Dalam kejadian jam 1.45 petang semalam, suspek yang menggunakan kayu golf bertindak memecahkan pintu kaca pusat khidmat pelanggan sebuah syarikat telekomunikasi di Jalan Wong King Ho, Sibu sebelum merosakkan beberapa telefon bimbit dipamerkan.